Hi sir. Yeah. Hi sir. Coming to vacation, sir? Vacation? No. Saya datang untuk cari makan. Susah nak cari makan. Buat apa susah cari makan? Orang saya datang sini senang nak cari makan. Senang. How you cari makan? How? It's very easy. Saya datang sini, saya buat satu video TikTok in bahasa Melayu. I will say saya suka makan nasi lima. Yo people, follow. Senang nak cari makan. And then saya buat satu lagi video makanan Malaysia best ke makanan Thailand best. I will say makanan Malaysia best. Yo people, follow. Saya pun follow benda macam tu. Oh really? Sebab tu easy money. Senang nak buat duit. Yelah, kalau korang buat, people love it. Kalau kita orang niaga, orang cakap tak ada duit. Apa tak ada duit? No. Itu saja kau buat. No, senang nak cari makan. Lepas tu kita jual produk viral. Apa produk viral? Ya, type C ada. Saya ada type M. Lepas tu saya ada type I. Macam ini gelap sikit. Saya gelap. Ini terlampau tau. Apa terlampau? Sebab terlampau kita jadi famous lagi. Lepas tu saya jual itu produk. You orang suka punya. Apa tu? Itu sambal deng-deng. Perak-perak, lepas tu sambal ding-dong. Ding-dong? Ya, lepas tu saya jadi lagi famous. Saya jadi RJ, DJ, KJ. Macam famous KJ lah. Lepas saya jadi KJ, lepas tu saya cari makan, saya masuk TV. Saya lagi banyak cari makan. Tengok, senang mau cari makan kan? Macam awak drive grab cari makan. Ya. Orang kita apa, kalau nak cari makan, drive grab saja. Apa ni? You orang Malaysia kah? Saya orang Malaysia, sir. Orang Malaysia mana ada taruh signal? Nah, Bangladesh, sir. Saya Bangladesh, kot. Bang. Hai, ini siapa ni? Nak beli nasi lemak, bang? Jual nasi lemak. Beli sama saya, nasi lima. Nasi lima, Gothrough saja. Saya punya sedap. Sedap, Gothrough saja. Ading goyalam, nanda di pulai. Gothrough saja lah.